Y entonces aquí me vieron a ver Lutaki. Y me lo canan ni no ro. Y Lutaki es una lota, hombre, nada que hay una nipo. No, pero que la luna que tú no ves, que la puta luna, que la luna es hoy. Y no va a venir a que está con una rómbula. Un rómbula, ni rondo, vos tú vas a venir en la cabina de nipo. Lo mani zon, lo mani region na mata sa wote kila ni kito ame. Imbasi kina na English region, ne sa wote chikini ne to imbasi. Laka na venga rabi. O eo ki hiva le kito talonga se kila me. Waka na kena isao, kila ni laka turun ito na kobi na dapu sa chinga ya tu. Iya na kena isao sa kanga ni laka laka niturang. Sa wito na ka e enga rabi kina buwale, enga rabi nga na laka niturang. E na e kabina ni kuwa. Sa alak menele sila si me kito dan mikito ba da niti ena romani ne tori chan mikito na bengara bikin lo kan sa ote tin impos kito le nan mikito na bole mikito na kin maram ana ka bina ni ko okay ba bina ka tak na kalo au sa ni au sa ba ka yo na au ka ka na ka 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 na do niti ona no sa ote ser ngani ka sa ko tu ya au si ni ke la mana na bole ni ba le me ka mana na ka kan turang ena ka bina ni ko Kamani baru tak sah nak kena iaya nak kama sabo tu lomani bal, awak baru tak mereka kain kena tak tahu tu lah. Lomani kata nak buat sang tu mana ngau sah tak sangka kena iwan tu mana ngau nak kena laku. Usah siapa mana ni dekila, mereka mana ngau nak beriti, mereka kain ni sah kain mana kata cuma mana lomani rija. Kata cuma na mani laku main tu na, do mani vital kalau ngau sah laku main, macam tiada ni melayi laku mana ngau tu pepo. Itu tak boleh balut tak kicu, pasal ni paling lah. Sama ni laku talang asih ni betul mana kata tak. Yang orang lain semua ini, okelah ni, berita kami Indonesia ni, orang ni. Yang lain pun aku kan, bukan pun pun. Ya, bukan ni pernah tak kena kalau. Soalan orang ni kena tu, lewat kami ni kan cukup ni. Dah tak pernah kata kena lalu pernah kat. Enak lalu dia nak buka rendu kan yang berita. Enak nak ada nak kan, enak semua. Aku boleh kento na, ranjing kento na na, orang lama ni zone, zone ketsar. Soalan kan kencan doh ya, tunggu pasal nak kasar saya ni cikku. Yang dah kau cuci nalar bina, yang dah kau cuci nalar bina, yang dah nalar bina. Yang dah nak ini, yang dah sepuluh ni langgat tak. Yang dah kau kau rondo kau nak beli tak. Dah kau ni langgat tak, nak bisni ni mata. Dah kau ni langgat tak, mata nak dah apa dah tu mai. Dah kau mata nak tak ni turang. Yang dah ini, yang nak kau nak tu mai. Kalau mana mana sah cuma nak ni tu bina rabia. Oh, oh cuci nak satu over tak. Kami dah tak kena. Boleh nak pay kau. Gay sa, usah sih. Tak nak sih, nak aku nak aku nak pun. Yang orang sama itu dia biar milih nak apa nak itu. Yang aku main sama itu tak aku kan aku nak pun. Ia bawa ni benda kecil ni. Lama sih ngam ni sahut sih ni kasar aku ya. Mereka ni tanya tu nama tu buat apa cuma ya. Doktor nak tu pay pun bagi lelaki tal. Semua dilakukan nak tak nak sendiri lakam. Aku temai sendiri cuma tu untuk na plastik naik. Aku kan aku nak kata mesin tam. Yang sama ni benda kecil awan kalau. Kanga satu sarang ini tak kini. Ia nak kaya air rakyat dengan orang menyembah ibu. Orang boleh kira dona naau, dona rancin yang dah belakang mina ini. Kau kalau malam kita kacau nak kaya pun bukan dia. Kau kalau malam kita kena kani. Apa mereka nak tu melakukan sekarang? Nana macam tu. Dokar nak beli tak? Ia lebih nak kacau nak. Ia kacau nak orang beli kerana ia lebih nak. Ia boleh ngeri. Ia boleh besar. Ia nak. Ia lebih baru. Ia nak kalau dia nak. Baru setelah itu kena yang lain lagi.